kan suara rekam? 100 darjah Celsius. Okey, dah sedia ke semua? Ya. Yeah. Okey, beda. Kita kira sama-sama. Dalam kiraan 3, 2, 1. Wow. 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 Okey, okay, ke sana saja. Jangan naik pentas, hidup naik pentas. Okey, sebab tak tu dekat dalam ni masih ada lagi cecair nitrogen. Okey, so apa yang berlaku sekarang ni? Okey. Ah, dia jadi air. Wow.